dibangga-banggakan oleh ulama sepanjang zaman. Maksud mereka bangga, mereka syukur. Bila mereka dapat ilmu yang banyak, maka makin tinggi martabat mereka dalam agama. Bila mereka beramal saleh, sehinggalah makin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah sebahagian mereka dipanggil wali al-arif billah dan sebagainya. Ini yang mereka nak. Ya, kita di sekarang ni duk kejar pangkat dunia, sehinggalah kita lupakan agama Allah Subhanahu wa taala. Kita lupa benda yang lebih penting daripada dunia ini. Ya, jadi ketinggian yang sebenar adalah dengan agama muslimin muslimat. Sebab itulah Allah Ta'ala menyebut tentang manusia ni. Allah Ta'ala sebut siapa yang paling bagus sekali, siapa yang paling mulia sekali. Firman Allah Ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu, yang paling tinggi martabatnya di kalangan kamu, ialah orang yang paling bertakwa di kalangan kamu. Jadi nak martabat tinggi dengan Allah, tingkatkan takwa. Makin tinggi takwa, makin tinggi kedudukan di sisi Allah SWT. Makin tinggi takwa, makin tinggi martabat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Macam mana nak dapat takwa? Belajar agama lah. Sebab takwa kita dapat dengan ikut perintah, tinggal larangan. Jadi nak buat perintah, kena tahulah perintah Allah. Lepas tahu perintah Allah macam mana nak buat, kena belajar. Belajar apakah perintah-perintah Allah untuk dibuat, dan belajar apakah larangan-larangan Allah untuk ditinggal. Kemudian buat dengan ikhlas hati, dengan istiqamah, sehingga menjelira dalam jiwa, sehingga rasa khusyuk, sehingga kita seolah-olah nampak Allah Ta'ala. Itulah martabat ya taqwa yang makin tinggi, sehinggalah mendapat martabat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, martabat yang sangat tinggi. Itu ya. Jadi Allah Ta'ala meninggikan siapa yang dia nak, para rasul, para nabi, para malaikat, orang yang bertakwa dan sebagainya. Dan nama yang seterusnya Al-Mu'izzu. Ejanya alif lam mim ain zai. Al-Mu'izzu daripada perkataan azza, daripada perkataan a'azza yu'izzu i'zazan, dengan makna memperkasakan, memuliakan. Maha memuliakan sesiapa yang berpegang dengan agamanya. Ataupun mudah-mudahnya kita kata Allah Maha memuliakan siapa yang dia nak. Allah Ta'ala muliakan siapa yang dia nak. Contohnya macam ayat yang saya sebutkan tadilah, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu ialah orang yang paling bertakwa di kalangan kamu. Allah Ta'ala muliakan di sini termasuk berikan al-izzah. Ya, izzah dengan makna kemuliaan dan keperkasaan. Kalau kita lihat dalam Quran, termasuk surah Al-Munafiqin yang saya bacakan pagi tadi, ya saat tadilah sepanjang subuh, ada ayat dalam tu menunjukkan siapakah orang yang benar-benar ada izzah, ada keperkasaan dan ada kemuliaan. Firman Allah Ta'ala, yaquluna la irja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Orang-orang munafiqin berkata, sesama mereka lah, cakap besar sesama mereka, la irja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Mereka bersumpah, demi Allah, sekiranya kita balik ke Madinah, pastilah orang yang paling mulia di Madinah itulah orang munafik lah, kami lah. Orang munafik kata, kita yang paling mulia ini akan menghalau keluar daripada Madinah orang yang paling hina, maknanya Nabi Muhammad dan sahabat. Ini mereka hina Nabi. Ya, masa tu dalam satu peperangan, cuma saya tak ingat dah perang apa. Ya, mereka kata bila kita balik nanti, kita halau Muhammad ya dengan sahabatnya, kita paling mulia, mereka paling hina. Ya, lalu Allah Ta'ala kata apa? Walillahil izzatu walirasulihi walilmu'minin. Sedangkan sebenarnya bagi Allah lah, bagi Rasulnya lah, dan bagi orang-orang yang beriman lah kemuliaan yang sebenar, keperkasaan yang sebenar. Ingat baik-baik. Ya, siapa yang perkasa? Allah. Siapa yang mulia? Allah. Begitu juga rasul-rasul dan orang-orang yang beriman yang sebenar, mereka yang perkasa.
Iaitu yang sepatutnya kita kena ingat. Ini kita orang Islam rasa lemah diri, dia rasa tak ada semangat, rasa tak ada kemuliaan. Puncanya kerana kita tak amal Islam yang sebenar. Bila orang Islam tinggalkan agama, maka mereka dihinakan oleh Allah. Sebab itulah Sayyidina Umar berkata apa? Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Kita adalah satu golongan yang dimuliakan oleh Allah dengan sebab Islam. Famahma bataghaina al-izzata bighairi ma a'azzana Allah azallana Allah. Ya, bila sahaja kita mencari kemuliaan dengan punca yang lain daripada kemuliaan yang diberikan oleh Allah, maka kita akan dihina oleh Allah. Kata apa ni Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jadi orang Islam ni mulia dengan sebab Islam, dengan sebab Islam. Bila mereka cari kemuliaan dengan sebab lain, contohnya dengan sebab kenegaraan, kebangsaan dan sebagainya, maka jadi hinalah ya orang Islam, muslimin muslimat. Ya. Jadi kemuliaan yang sebenar adalah dengan agama Allah. Ya, kerana kemuliaan itu milik Allah, milik Rasul dan milik orang-orang beriman. Kata Allah, walakinnal munafiqina la ya'lamun. Tetapi orang-orang munafikin tidak tahu, kata Allah Ta'ala. Itu ya. Jadi muslimin muslimat, Allah Ta'ala memuliakan siapa yang dia nak. Sebab itulah dalam ayat Qulillahumma malikal mulki itu ya, kita baca apa? Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Engkau ya Allah memuliakan siapa yang engkau hendak, dan engkau menghinakan siapa yang engkau hendak. Dan kemuliaan ni ada dua jenis. Yang pertama kemuliaan dunia, macam dapat kuasa, dapat pangkat, dapat jawatan yang tinggi, itu mulia dunia. Kemudian yang kedua yang lebih besar, iaitulah kemuliaan akhirat. Dengan sebab masuk syurga, ditinggikan derajat dalam syurga, ia ditinggikan martabat dalam syurga. Itulah kemuliaan yang hakiki yang dikendaki oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya nama Allah lawan kepada Al-Mu'izz, Al-Muzillu. Ejanya alif lam mim dal, bukan zai, dal, macam dal. Kemudian lam bertasydid. Al-Muzillu daripada azalla yuzillu izlalan, dengan makna menghinakan. Maknanya maha menghinakan musuh-musuhnya. Allah Ta'ala maha menghina siapa yang dia nak. Ya, yang dia nak hinalah. Antara yang dihina oleh Allah adalah musuh-musuh Allah. Walaupun musuh Allah rasa hebat, sebenarnya mereka hina di sisi Allah SWT. Begitu juga orang yang jahil dihina oleh Allah. Orang yang buat maksiat dihina oleh Allah. Orang yang kafir dihina oleh Allah. Cuma masyarakat ni pelik. Mereka meraihkan, memuliakan kerana harta benda, bukan kerana agama. Mereka hinakan orang kerana harta benda. Sebab itulah kalau orang miskin, walaupun soleh, masyarakat pandang hina. Dipandang hina, dipandang sampah masyarakat. Padahal soleh. Ya, orang yang soleh tapi rumah buruk, kereta buruk, pakaian buruk, orang tak raikannya. Kalau datang majlis hari raya, tak ada orang nak jabat tangan dengan dia, tak ada orang nak salam dia, nak peluk dia, sebab orang pandang hina. Tapi bila datang orang kaya-kaya, walaupun harta haram, disambut dengan penuh kehangatan. Ya, nampak kereta sampai, kereta besar tu, ya, BMW 7 siri, 8 siri ke, ya, diserbu supaya untuk disambut. Kalau boleh buka pintu lah, kalau panas hujan bagi payung lah, diarok masuk dewan, dilayang serba-serbi. Nak makan apa? Begitu sekali bezanya. Padahal yang kaya tu kaki maksiat, harta haram, rasuah dan sebagainya, mungkin tokai judi dan sebagainya. Ya, tapi oleh kerana dia kaya, diraikan. Kalau miskin, dibiarkan. Dan itulah yang saya lihat sekarang ni, ya. Macam, ya, saya lihat dari satu sudut lah, macam isu Susilawati ni, ya, oleh kerana kaya dan datuk, maka diberikan laporan yang lebih-lebih berbanding kalaulah si mati itu orang biasa. Ini bukan salah dia, salah media. Ya, salah media. Bila yang kaya tu jutawan, orang kaya, bila yang mati itu yang dibunuh, orang kaya jutawan, laporan berpanjang-panjangan. Tapi kalau orang biasa, tak ada masuk berita pun.
Kalau masuk sikit sudahlah. Ya, tidak penting dia. Tidak penting. Ini pandangan masyarakat. Kalau kira apa bezanya? Yang dibunuh pun ramai, bukan dia seorang. Ya, bukan dia seorang saja jadi mangsa pembunuhan. Pembunuhan berlaku sepanjang tahun di negara kita ni. Ia boleh katakan setiap hari ada kes pembunuhan. Tetapi laporannya sangat sedikit kalau orang biasa, dengan mana bukan orang jutawan, orang kaya. Itu yang kita lihat sekarang ni lah. Ya, jadi muslimin muslimat, kita jangan memandang kepada pangkat dan harta orang untuk kita raikan. Bukan maksudnya kita hina orang, tak. Kalau kita buat majlis kahwin, panggil semua, tak kira orang kaya orang miskin. Orang miskin datang kita raikan, orang kaya datang kita raikan dengan adil. Jangan kita lukakan hati orang susah. Ya, bila datang kita suruh masuk gitu, masuk. Gitu ya. Dia masuk dengan menitis air mata. Ya, dia pula tengok kita layan orang kaya-kaya. Datang orang kaya, masya-Allah, dengan penuh mesranya, berpeluk ciumnya, pipin tangannya, tolong bagi pinggannya, letak makan minumnya, serba-serbi. Orang miskin dia bersuruh jalan sendiri. Itu silapnya. Jangan begitu. Begitu juga nak ziarah raya. Kalau orang kaya, kita pergi. Dengan semangatnya pergi. Kalau orang jiran miskin, pergi pun tak. Lalu depan rumah pun tak tahu ya. Ini perangai yang berlaku pada zaman sekarang yang patut kita ubah. Ya, jangan kita hormat orang kaya kerana dia kaya. Tetapi kita hormat orang kaya ke orang miskin kerana agama. Kalau orang tu beragama, saleh, walaupun dia miskin, kita hormat dia, muliakan dia. Tapi kalau seseorang tu tidak soleh, kalau dia tidak soleh, membuat maksiat yang terang benderang, yang jelas, kita tak boleh muliakannya. Ya, tak boleh muliakannya. Itulah yang diajari Nabi SAW. Terutamanya dalam tajuk Cegah Mungkar ya. Nabi melarang kita ya makan minum bersama orang buat mungkar. Ya, Nabi larang. Orang yang buat mungkar kita makan minum sama dengan dia, dan kita tak cegah pun mungkar dia. Nabi larang. Sebab itulah kita kalau pegang kepada sunnah Nabi, ajaran Nabi SAW, kita akan pilih siapa yang kita nak duduk bersama, siapa yang kita nak makan bersama, siapa yang kita nak berjalan bersama. Jawapannya adalah orang-orang yang saleh, bukannya orang yang buat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ya, Allah Subhanahu wa taala menghina orang yang menentangnya. Menentang ni maknanya sama ada menjadi musuh agama Allah ataupun menentang dengan maksiat. Sebab bila kita buat maksiat, kita menentang Allah, maka Allah menghina kita. Maka kita pun wajiblah bersifat wajiblah kita juga menghina orang yang memusuhi Allah Subhanahu wa taala. Nama yang seterusnya As-Sami'u. Alif lam sin mim ya ain. As-Sami'u daripada sami'a yasma'u, dengan mana mendengar. As-Sami'u, maha mendengar. Maha mendengar ya. Ini sifat Allah Ta'ala, mendengar segala-gala. Cuma kita akan sampai nanti, dalam buku kita ada kedak wallahu alam lah, dalam tajuk akidah memang ulama bahaskan apakah yang didengar oleh Allah. Adakah Allah hanya mendengar suara sahaja? Maknanya maksud suara ni kata-kata, bisikan hati, maknanya yang berkaitan dengan suara, ataupun Allah Ta'ala dengar segala-galanya. Itu pun khilaf di kalangan ulama. Ya, dan jadi ada ulama kata Allah hanya dengar benda yang patut didengar. Benda yang patut didengar, maknanya jenis yang didengar lah. Maknanya Allah Ta'ala mendengar al-masmu'at, benda-benda yang didengar. Cakap-cakap, bisik-bisik dan sebagainya, kata-kata itu yang didengar. Kalau benda yang tak didengar oleh Allah. Bukan Tuhan tulis tak, memang tak didengar. Ya, benda yang tidak berbunyi, benda yang tidak berkaitan dengan suara, tidak didengar oleh Allah. Itu pendapat pertama. Tetapi pendapat yang lebih kuat, yang menjadi pegangan Asy'ariyah yang kita duk belajar sejak kecil ni, iaitulah Allah Ta'ala mendengar segala mawjud. Ya, itulah kita belajar dalam kitab Matan Ummul Barahin, ya, apakah didengar oleh Allah, ta'alluq sifat sama. Ya, kata ulama, yasma'u kull jami'al